وسلم وبارك عليه وعلى آله. أنكب لنا يا رسول الله Thank you.
Dosta? Ini Facebook ini merasa. Wah. Aku cek. Kau ni. Anjir tanya. Allah,
الله الله تنال الشمس منه
Saya ini orang jahil juga, bukan orang yang pandai. Saya itu beda. Saya itu. Ada orang aneh? Biar. Ada dari agama ni aku ni. Ni. Ni ayu. Ni bawa dah lah sejik ni. Ula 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 ula. Salah tu lima. Dah lima. Salah tu apa anje ya? Anje. Anda itu. Ya bawa ini gundi. Itulah apa tu? Buat benda-benda cinta kepada Nabi ni tak ada halah. Ya Nabi itu macam. Tak tahu ni. قال عن البدر علينا من ثنيات الوداع فجب الشكر علينا ما دعا لله داع يوم حشر وجتيما ربنا صل على من حل في خير البقاء طلع البدر
Thank you.
اللهم صل وسلم وبارك وحي وعلى آله. يا بدراتي يا بدراتي من هذا كله